In this video, I'm going to share with you guys how I make this simple keyboard stand. Stay tuned for more. Before I continue on with this video, please turn on the caption for English subtitles because I will not be using English throughout the whole video. Projek ini sangat simple dan ini bukanlah original idea ataupun plan saya. Saya dah buat banyak rujukan lain di YouTube, specifically this one, tapi disebabkan budget saya agak terhad, saya tidak dapat gunakan papan yang sama tebalnya dalam video ini. Thank you kepada uploader sebab bagi idea. Apa yang kamu perlukan ialah handsaw ataupun jigsaw lagi bagus ataupun mana-mana mesin memotong supaya dapat memudahkan lagi kerja. Drill, yang ini saya beli daripada Mr. DIY yang berharga dalam lingkungan RM60 lebih. Screw, papan. Saya cadangkan pilih papan yang agak nipis kerana kamu ada handsaw saja dan bukannya pinewood ataupun kayu yang lagi tebal supaya senang untuk kamu potong ataupun drill nanti. Total cost bagi projek ini, tidak termasuk tools seperti drill ataupun handsaw ialah dalam lingkungan RM50 lebih. Untuk rujukan ukuran, sila rujuk gambar rajah di bawah. Sila pausekan video jika perlu. Untuk memudahkan kamu orang, saya color code-kan seperti dalam gambar rajah ini. Pastikan panjang kayu bahagian ini sesuai dengan panjang keyboard kamu. Cara saya ukur, saya akan ukur dari hujung keyboard seperti ini. Bagi ketinggian, apa yang saya dapat daripada Google ialah ketinggian dari lantai ke white keys ialah lebih kurang dalam 71.5 cm. Pada asalnya, saya mahu skrukan keyboard ke papan tapi disebabkan agak ketat apabila saya letakkan keyboard seperti ini, saya rasa ia tidak perlu. Kamu boleh skru, but for me, saya rasa this is okay. Also, keyboard stand ini agak kukuh walaupun ada sedikit goyang. Untuk kurangkan gegaran seperti ini, saya sandarkan ia dengan dinding. Ada beberapa perkara yang saya belajar daripada projek ini. Take your time bila memotong menggunakan handsaw supaya kamu punya potongan akan lagi cantik. Semasa memasangkan skru, buatlah pilot hole terlebih dahulu dan barulah masukkan skru supaya senang dan cantik. Dan disebabkan saya punya drill agak murah dan tidaklah powerful, ia mengambil sedikit masa untuk membuat lubang. Semasa mengetatkan skru, ada beberapa kali kepala skru rosak. Saya tidak pasti kenapa benda ini terjadi, tapi saya rasa ia disebabkan teknik saya yang tidak betul. Saya rasa ianya terjadi apabila saya letakkan terlalu banyak tekanan apabila proses meng-screw. Sesiapa yang tahu pasal ni, sila komen di bawah sebab saya betul-betul mahu tahu apa yang saya buat silap. Okey, inilah hasil dia. Kamu boleh catkan ia supaya ia akan lagi tahan lama dan cantik. Tapi untuk masa sekarang, saya akan biarkan begitu sahaja. Hasil buatan ini bukanlah perfect disebabkan saya baru sahaja berjenak-jenak dengan woodworking. Tapi saya harap perkongsian ini dapat memberi sedikit sebanyak idea kepada kamu orang. Sekiranya kamu suka video seperti ini, please like and subscribe to my channel. That will help me a lot.
And thanks for watching. See you guys on the next video. See ya!